Lagi perkembangan penahanan bekas Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak, Timbalan Ketua Pesuruhjaya Operasi SPRM Datuk Seri Azam Baki yang dihubungi RTM mengesahkan penahanan tersebut. Beliau mengesahkan Datuk Seri Najib ditahan di rumahnya di Jalan Langgat Duta, Kuala Lumpur. Mana kenyataan akhbar yang telah kita keluarkan, yang dikeluarkan oleh pasukan petugas khas. Saya juga mengesahkan bahawa Datuk Seri Najib telah pun ditangkap pada hari ini pada jam 2.35 petang di rumahnya dan dibawa kepada ke SPRM untuk ditahan. Dan beliau akan dituduh di mahkamah, dijangkanya pada esok hari jam 8.30 pagi di Mahkamah Kuala Lumpur. Buat masa ini, saya tidak mahu meledahkan tuduhan yang akan dikenakan terhadap beliau. Dan pada besok hari, kita akan memberi butir-butiran tentang tangkapan pertuduhan beliau pada besok hari. Kita tidak akan riman, kita akan menahan dia untuk satu malam dan akan menuduhnya pada esok hari. Baik, Elima, diteruskan dengan perkembangan dari